Hari ini, marilah kita mempelajari firman Tuhan. Mengapakah Bapa datang ke bumi ini buat kali kedua? Mari kita membuka buku Wahyu bab 5. Mari kita baca firman Tuhan dalam buku Wahyu bab 5 ayat 1. Maka aku melihat di tangan kanan Dia yang duduk di atas tahta itu sebuah gulungan kitab yang ditulisi sebelah dalam dan sebelah luarnya dan dimeterai dengan 7 meterai. Dan aku melihat seorang malaikat yang gagah yang berseru dengan suara nyaring. Katanya, siapakah yang layak membuka gulungan kitab itu dan membuka meterai-meterainya? Tetapi tidak ada seorang pun yang di syurga atau yang di bumi atau yang di bawah bumi yang dapat membuka gulungan kitab itu atau yang dapat melihat sebelah dalamnya. Rasul Yohanes melihat suatu situasi rohani yang bahaya bagi semua manusia. Kebenaran keselamatan tidak dapat diberitakan kerana semua kandungan Alkitab telah disembunyikan dan dimeteraikan. Ayat 4, maka menangislah aku dengan amat sedihnya, kerana tidak ada seorang pun yang dianggap layak untuk membuka gulungan kitab itu ataupun melihat sebelah dalamnya. Lalu berkatalah seorang dari tua-tua itu kepadaku, janganlah engkau menangis. Sesungguhnya, singa dari suku Yehuda, yaitu tunas Daud, telah menang, sehingga ia dapat membuka gulungan kitab itu dan membuka ketujuh meterainya. Rasul Yohanes nampak wahyu tentang situasi yang malang. Semua manusia akan masuk neraka. Lalu, salah seorang penatua menghiburkan Rasul Yohanes. Bukankah nasib baik hanya ada seorang dapat membuka gulungan kitab itu? Kalau begitu, siapakah dia yang manusia harus nanti-nantikan? Dia bukanlah presiden yang terkenal atau saintis yang terkenal seperti Einstein. Kita harus bertemu dengan tunas Daud. Bukankah itu satu-satunya jalan untuk kita menerima kehidupan kekal dan memasuki syurga? Kalau begitu, tunas Daud merujuk kepada siapa? Mari kita lihat buku Wahyu, bab 22 ayat 16. Buku Wahyu, bab 22 ayat 16 tertulis, Aku, Yesus, telah mengutus malaikatku untuk memberi kesaksian tentang semuanya ini kepadamu bagi jemaat-jemaat. Aku adalah tunas, yaitu keturunan Daud. Siapakah tunas Daud ini? Adakah dia Yesus yang datang buat kali pertama? Rasul Yohanes melihat wahyu ini kira-kira 60 tahun selepas Yesus naik ke syurga. Apakah yang berlaku pada Injil yang diberitakan oleh Kristus semasa zaman kegelapan? Ia telah dimansuhkan kerana Paskah, hari Sabat, 7 perayaan dalam 3 kali, dan semua kebenaran dimansuhkan. Tempoh ini dipanggil zaman kegelapan, yang gelap dan tiada cahaya kebenaran. Jika situasi ini berterusan, manusia akan tiada harapan. Mereka tidak dapat mengharapkan syurga. Situasi akan amat menyedihkan. Tidak kira berapa banyak duit didapati, membina banyak rumah mewah, hidup manusia adalah terhad. Semua masa itu akan berlalu dengan cepat. Anda semua tahu pengerusi kumpulan Samsung, Lee Byung-chul dan Lee Kun-hee, bukan? Maafkan saya kerana membincangkan individu sebegini. Saya hanya ingin beritahu bahawa hidup manusia semua adalah sama. Fikirkanlah, pemegang kuasa Presiden Park Geun-hye dan Roh Min-hyun yang berperanan seperti watak utama, tetapi mereka semua sudah hilang. Betapa pendeknya hidup kita.
Sebab itulah Tuhan mengasihani manusia dan datang ke bumi ini sekali lagi dalam badan. Dia mengajar kita kebenaran agar jangan berpuas hati dengan saat yang sementara. Ada dunia yang kekal. Jadi, masuklah ke dunia itu, bukan? Sebab itulah dia menyatakan diri dalam buku Wahyu bab 22, Aku adalah Tunas, iaitu keturunan Daud, bintang timur yang gilang gemilang. Jadi, kita dapat memahami dengan mudahnya bahawa Tunas Daud ini bukan Yesus yang datang kali pertama, tetapi Yesus yang datang kali kedua. Kalau begitu, mari kita lihat ramalan tentang Daud dalam buku Yehezkiel bab 34 ayat 4. Dalam bab 34 ayat 4 tertulis, yang lemah tidak kamu kuatkan, yang sakit tidak kamu ubati, yang luka tidak kamu balut, yang tersesat tidak kamu bawa pulang, yang hilang tidak kamu cari, melainkan kamu injak-injak mereka dengan kekerasan dan kekejaman. Dengan demikianlah mereka berserak, oleh kerana gembala tidak ada, dan mereka menjadi makanan bagi segala binatang di hutan. Domba-dombaku berserak, dan tersesat di semua gunung dan di semua bukit yang tinggi. Ya, di seluruh tanah itu domba-dombaku berserak, tanpa seorang pun yang memperhatikan atau yang mencarinya. 2000 tahun dahulu, Yesus memberikan Injil Perjanjian Baru di bumi. Selepas naik ke syurga, dan para rasul serta murid-murid semua juga meninggal dunia, kebenaran lenyap dengan cepat kira-kira pada abad keempat. Secara rohani, domba-domba terdedah kepada semua binatang liar, tanpa seorang pun yang memperhatikan atau mencarinya. Dalam keadaan sebegini, siapa datang mencari domba-domba ini? Mari kita baca ayat 11. Sebab beginilah firman Tuhan, dengan sesungguhnya aku sendiri akan... Bagaimana? Tuhan akan mencari dombanya. Aku sendiri akan memperhatikan domba-dombaku dan mencarinya. Seperti seorang gembala mencari dombanya, pada waktu domba itu tercerai dari kawanan dombanya. Begitulah aku akan mencari domba-dombaku, dan aku akan menyelamatkan mereka dari segala tempat ke mana mereka diserahkan pada hari berkabut dan hari kegelapan. Dalam Alkitab, hari berkabut dan hari kegelapan bermaksud akhir zaman. Aku akan menyelamatkan mereka pada hari berkabut dan hari kegelapan, maksudnya pada akhir zaman. Kemudian, apa yang dia lakukan? Ayat 16. Aku akan membawa mereka keluar dari tengah-tengah bangsa-bangsa dan mengumpulkan mereka dari negeri-negeri dan membawa mereka ke tanahnya. Aku akan menggembalakan mereka di atas gunung-gunung Israel, di alur-alur sungainya, dan di semua tempat kediaman orang di tanah itu. Di padang rumput yang baik, akan ku gembalakan mereka, dan di atas gunung-gunung Israel yang tinggi, disitulah tempat penggembalaannya. Di sana, di tempat pengembalaan yang baik, mereka akan berbaring, dan rumput yang subur menjadi makanannya di atas gunung-gunung Israel. Ayat 15. Aku sendiri akan, bagaimana, menggembalakan domba-dombaku. Tuhan tidak memenuhi hal ini di dunia rohani. Secara rohani, Tuhan ialah gembala kita. Dia sentiasa bersama dengan kita dan tidak pernah meninggalkan kita. Jadi, aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku, bermaksud bahawa dia akan datang ke bumi ini dalam badan. Aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku, dan aku akan membiarkan mereka berbaring. Demikianlah firman Tuhan. Nabi Yehezkiel terus meramalkan kedatangan Tuhan ke bumi ini dalam ayat 23. Ayat 23, Aku akan mengangkat satu orang gembala atas mereka yang akan menggembalakannya, yaitu siapa? Daud, hambaku. Ayat 15 tertulis, Aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku. Tetapi ayat 23 pula, Daud, hambaku, akan menggembalakan mereka. Dia akan, bagaimana? Menggembalakan mereka dan menjadi gembalanya. Ayat 24, dan aku, Tuhan, akan menjadi Tuhan mereka, serta hambaku Daud menjadi raja di tengah-tengah mereka. Aku, Tuhan, yang mengatakannya. Nabi Yehezkiel ialah seorang nabi yang muncul 450 tahun selepas kematian Raja Daud. Namun sini tertulis, hambaku Daud akan menjadi raja, dan menggunakan ungkapan masa depan. Jadi, kita dapat faham dengan mudah bahawa Daud di sini bukan Raja Daud fizikal, bukan? Teruskan dengan ayat 25.
Aku akan mengadakan perjanjian damai dengan mereka, dan aku akan meniadakan binatang buas dari tanah itu, sehingga mereka dapat diam di padang gurun dengan aman tenteram dan dapat tidur di hutan-hutan. Jika kita melihat baik-baik isi tentang Daud ini, kesaksian Tuhan bahwa aku akan menjadi Tuhan mereka adalah sangat penting. Tuhan tidak berkata akan menjadi Tuhan kepada sesiapapun. Dia berjanji, aku akan menjadi Tuhan kepada orang yang mematuhi perjanjianku, bukan? Mari kita lihat buku Yeremia bab 31 ayat 31. Bab 31 ayat 31 tertulis, sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan apa? Perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Terus pergi ke ayat 33. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan, aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Tuhan berkata, aku akan menjadi Tuhan orang yang mematuhi perjanjian baru. Teruskan dengan ayat 34. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, kenallah Tuhan, sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan. Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Tuhan berkata, aku menaruh Taurat perjanjian baru dalam batin mereka. Aku menjadi Tuhan mereka. Kini, orang berkata dengan yakin, kami dapat pergi ke kerajaan syurga, kerana kami percaya Tuhan. Namun, Tuhan tidak pernah berkata bahawa mereka ialah umat-Nya. Tuhan berkata, aku akan menjadi Tuhan kepada orang yang dalam kebenaran perjanjian baru. Dalam Yehezekiel bab 34 juga, Tuhan memberitahu kita kehendaknya untuk datang sebagai Daud dengan kebenaran perjanjian baru. Meskipun seseorang berkata, aku ialah Daud, dia pun tidak dapat menjadi Daud. Pastilah Tuhan yang muncul dengan kebenaran perjanjian baru. Jika kita melihat baik-baik ramalan Daud, pemerintahan Daud ialah tanda Kristus yang datang kali kedua, yang muncul sebagai Daud pada zaman ini. Mari kita lihat buku 2 Samuel bab 5 ayat 4. Bab 5 ayat 4 tertulis, Daud berumur 30 tahun pada waktu ia menjadi raja. Berapa lama? 40 tahun lamanya ia memerintah. Dalam Alkitab, tiada satu firman ditulis tanpa kehendak Tuhan. Daud berumur 30 tahun pada waktu ia menjadi raja. 40 tahun lamanya ia memerintah. Hubungan antara Daud dengan Yesus ialah hubungan ramalan dan pemenuhan. Jadi, tempo pemerintahan Daud harus dipenuhi melalui Yesus, bukan? Bagaimana Yesus membimbing umat Yehuda secara rohani? Mari kita baca Lukas bab 3 ayat 21. Ketika seluruh orang banyak itu telah dibaptis dan ketika Yesus juga dibaptis dan sedang berdoa, terbukalah langit dan turunlah Roh Kudus dalam rupa burung merpati ke atasnya. Dan terdengarlah suara dari langit, engkaulah anakku yang kukasihi, kepadamulah aku berkenan. Ketika Yesus memulai pekerjaannya, ia berumur kira-kira berapa? 30 tahun. Dalam buku Matius bab 4, Yesus berseru, bertaubatlah, sebab kerajaan syurga sudah dekat. Inilah kerja yang disempurnakan selepas dia dibaptis. Sama seperti Daud menjadi raja pada umur 30 tahun dan memerintah Israel, Yesus Kristus dibaptis pada umur 30 tahun dan memerintah kerajaan Injil. Kalau begitu, bagaimanakah 40 tahun lamanya ia memerintah dipenuhi? Kalian semua,
Berapa lamakah Yesus mengambil jalan Injil di bumi ini? Semua orang mengetahui hal ini. Pelayanan Yesus adalah 3,5 tahun. Jika Yesus datang sebagai Daud, dia harus menginjil selama 40 tahun. Tetapi mengapa dia menginjil hanya 3 tahun? Kalau begitu, adakah ramalan itu salah? Banyak orang menggunakan soalan ini sebagai alat untuk mencari masalah. Namun, Tuhan meninggalkan ramalan bahawa dia akan datang sekali lagi untuk memenuhi ramalan 40 tahun pemerintahan Daud. Mari kita lihat buku Ibrani bab 9 ayat 27. Ayat 27 tertulis, "Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu, ia akan menyatakan dirinya berapa kali? Sekali lagi, tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia." Ada pelbagai sebab dia perlu datang buat kali kedua. Antara sebab-sebab itu, dia datang ke bumi buat kali kedua kerana dia perlu menyelesaikan baki 37 tahun. Mari kita lihat buku Lukas bab 12 ayat 49. "Aku datang untuk melemparkan api ke bumi." Api bermaksud Injil, betul? Dan betapakah aku harapkan api itu telah menyala? Aku harus menerima apa? Baptisan. Dalam buku Lukas bab 3, Yesus sudah pun dibaptis pada umur 30 tahun. Jadi, menerima baptisan bukanlah baptisan yang diterimanya pada kedatangannya yang pertama. Dia harus dibaptis sekali lagi pada kedatangannya yang buat kali kedua. Untuk apa? Untuk memenuhi baki 37 tahun pemerintahan Daud. Sebab itulah tertulis dalam buku Ibrani bab 9 ayat 28, ia akan menyatakan dirinya sekali lagi untuk menganugerahkan keselamatan. Bapa Ansang Hong ialah Daud rohani yang datang buat kali kedua. Dia juga membawa Injil Perjanjian Baru. Dia datang ke bumi ini pada tahun 1918 dan dibaptis pada tahun 1948 pada umur 30 tahun. Jika dia dibaptis pada tahun 1948 dan mengambil jalan ramalan selama 37 tahun, berapa lamakah dia harus memerintah kerajaannya? Tahun 1948 tambah 37 tahun. Dia memenuhi ramalan pada tahun 1985 dengan naik ke syurga. Jadi, Bapa memenuhi ramalan Raja Daud. Sama seperti Nabi Mika, Bapa datang ke bumi ini pada akhir zaman dan mengajar kita semua Injil kebenaran kehidupan. Tanpa ajarannya, manusia pada hari ini tidak akan mempunyai keselamatan. Mari kita lihat buku Mika bab 4 ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, yaitu akhir zaman, betul? Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, "Mari kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya Ia, yaitu Tuhan, bagaimana? Mengajar kita tentang jalan-jalannya, yaitu kebenaran." Ada perbezaan besar antara orang yang menerima ajaran ini dengan orang yang tidak. Ia mengajar kita tentang jalan-jalannya dan supaya kita berjalan menempuhnya. Kita harus ikut jalan-jalan yang diajar olehnya dan supaya kita berjalan menempuhnya. Sebab dari mana? Sion akan keluar pengajaran. Hal ini tidak boleh dipenuhi di luar Sion. Hal ini hanya berlaku di Sion. Jadi, tidak kira betapa fasih khutbah seorang pastor, keselamatan tidak ada di tempat yang tidak menyambut perayaan Tuhan. Kita telah mempelajari daripada Daud semua kebenaran yang tiada sesiapa pun di syurga, di bumi atau di bawah bumi dapat ajarkan.
supaya ia mengajar kita tentang jalan-jalannya dan supaya kita berjalan menempuhnya, sebab dari Sion akan keluar pengajaran dan firman Tuhan dari Yerusalem. Melalui kehidupan Injil selama 37 tahun yang berahmat ini, dia mengajarkan kebenaran tentang Ibu Syurgawi, Paskah, Hari Sabat, Perjanjian Baru, dan nama baru. Selepas itu, pada tahun 1985, Bapa memenuhi semua ramalan dan naik ke syurga. Jika dia tidak datang, bagaimanakah masa depan kita? Sudah tentu akan menjadi tragis. Bukan hanya kita, semua manusia juga sama. Namun, bagaimana pula dengan kita yang telah diajar jalan itu? Walaupun jalan itu adalah sempit dan hanya sedikit yang mendapatinya, kita dituntun untuk memasuki jalan kehidupan. Hal ini sahaja sudah cukup untuk berkata bahawa kita semua anak Sion yang diberkati. Mari kita lihat ayat 9, apa yang akan berlaku di Sion. Bab 4 ayat 1 tertulis bahawa banyak orang akan berduyun-duyun ke Sion dan mempelajari ajaran Tuhan pada akhir zaman. Ayat 9, maka sekarang, mengapa engkau berteriak dengan keras? Tiadakah raja di tengah-tengahmu? Tengah-tengahmu bermaksud dalam Sion. Atau sudah binasakah? Siapa penasihatmu? Siapakah penasihat dalam Alkitab? Buku Yesaya bab 9 ayat 5 tertulis, sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebut orang, apa? Penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Tuhan dikatakan bagaimana di Sion? Atau sudah binasakah penasihatmu, sehingga engkau disergap kesakitan seperti perempuan yang melahirkan? Ayat 10 tertulis, menggeliatlah dan mengaduhlah, hai puteri Sion, seperti perempuan yang melahirkan, sebab sekarang terpaksa engkau keluar dari kota dan tinggal di padang. Terpaksa engkau berjalan sampai Babel, di sanalah engkau akan dilepaskan, di sanalah engkau akan ditebus oleh Tuhan dari tangan musuhmu. Sekarang banyak bangsa berkumpul melawan engkau, dengan berkata, biarlah dia dicemarkan, biarlah mata kita puas memandangi Sion. Hal-hal berlaku seperti ramalan. Selepas Bapa naik ke syurga, banyak orang yang tidak percaya berkata, Sion akan segera dimusnahkan. Namun, apakah yang dikatakan dalam ayat 12? Tetapi mereka itu tidak mengetahui rancangan Tuhan. Mereka, bagaimana? Tidak mengerti keputusannya. Bahawa ia akan menghimpunkan mereka seperti berkas gandum ke tempat pengirikan. Bangkitlah dan mulai sekarang bagaimana? Iriklah, hai puteri Sion, sebab tandukmu akan kubah seperti besi dan kukumu akan kubah seperti tembaga, sehingga engkau menumbuh hancur banyak bangsa. Engkau akan menghususkan rampasan mereka bagi Tuhan dan kekayaan mereka bagi Tuhan seluruh bumi. Selama 37 tahun kehidupan sebagai Daud, Tuhan memerintah kerajaan Injil, menyelesaikan segala-gala menurut ramalan dan naik ke syurga. Ada rancangan Tuhan tersembunyi dalam setiap ramalan. Apakah rancangannya? Buku Roma bab 5 tertulis bahawa Adam ialah gambaran Dia yang akan datang, yaitu Kristus. Kalau begitu, apakah rancangan Tuhan yang tersembunyi? Mari kita lihat buku Kejadian bab 2 ayat 20. Bab 2 ayat 20 tertulis, manusia itu memberi nama kepada segala ternak, kepada burung-burung di udara, dan kepada segala binatang hutan. Tetapi baginya sendiri, ia tidak menjumpai penolong yang sepadan dengan dia. Lalu Tuhan membuat manusia itu tidur nyenyak. Ketika ia tidur, Tuhan mengambil salah satu rusuk daripadanya, lalu menutup tempat itu dengan daging. Dan dari rusuk yang diambil Tuhan dari manusia itu, apa? Dibangunnyalah seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Lalu berkatalah manusia itu, inilah dia, tulang dari tulangku dan daging dari dagingku. Ia akan dinamai perempuan, sebab ia diambil dari laki-laki.
Sini, Hawa muncul selepas Adam tidur nyenyak. Tuhan dapat menciptakan Hawa dengan tanah seperti Dia menciptakan Adam. Namun, Tuhan membuat Adam tidur nyenyak dan menciptakan Hawa daripada tulang rusuk Adam. Dalam buku Yohanes bab 11, apabila Yesus melihat Lazarus yang sudah mati selama 4 hari, Dia berkata, Lazarus telah tertidur. Di dunia fizikal, Lazarus sudah mati, tetapi Yesus berkata, Lazarus telah tertidur. Jadi, Adam tidur dengan nyenyak, bermaksud bahawa Dia yang akan datang, yaitu Kristus yang datang kali kedua, meninggal. Kemudian siapa harus muncul? Hawa harus muncul. Hawa melambangkan siapa? Mari kita lihat buku Kejadian bab 3 ayat 20. Ayat 20, manusia itu memberi nama Hawa kepada istrinya, sebab dialah yang akan menjadi apa? Ibu semua yang hidup. Ibu semua yang hidup dan ibu kehidupan tidak dapat muncul melainkan Adam tidur nyenyak. Dalam buku Kejadian bab 37, anak ke-11 Yakub, yaitu Yusuf, bermimpi dan berkata, matahari, bulan, dan 11 bintang sujud menyembah kepadaku. Apabila Yakub mendengar, dia berkata, akankah aku, ibumu, dan para saudaramu sujud menyembah kamu? Dia menyatakan matahari, bulan, dan bintang-bintang sebagai bapa, ibu, dan adik-beradik. Dapatkah kalian lihat bulan semasa ada matahari? Bulan dan bintang keluar hanya apabila matahari terbenam. Tiada perkataan yang tertulis dalam Alkitab boleh hilang secara sia-sia. Pada tahun 1981, Bapa berkata awal-awal dalam akhbar agama mingguan, dia harus meninggal dunia selepas baki 37 tahun pemerintahan Daud. Inilah rancangan Tuhan. Seperti mana Hawa muncul selepas Adam tidur nyenyak, berapa anak dari seluruh dunia berduyun-duyun kemari melalui Ibu Syurgawi dalam masa yang singkat selepas Bapa naik ke syurga. Sebab itulah 2000 tahun dahulu, Yesus berkata, aku mengumpulkan kamu semua seperti induk ayam mengumpulkan anak-anaknya di bawah sayapnya. Jika ibu tidak muncul, anak-anak pasti tidak dapat berkumpul. Jadi, dalam rancangan dan strateginya, Bapa memulihkan sepenuhnya kebenaran yang hilang, lalu berkata kepada kita, anak-anak, tidak kira apa ajaran yang diberikan oleh ibu, ikutlah sampai akhir, dan barulah Injil berjalan lancar. Begitulah akhirnya dalam kegembiraan. Injil kita kini di seluruh Asia, Afrika, Oseania, Eropah, Amerika Utara, Amerika Tengah, Amerika Selatan, dan lain-lain, serta setiap tempat juga di Bina Sion. Seperti mana Hawa muncul selepas Adam tertidur, kewujudan ibu diketahui oleh seluruh dunia sejak Bapa naik ke syurga dan kebenaran terakhir yang dimeteraikan dibuka sepenuhnya. Bapa menyediakan segala sesuatu terlebih dahulu dan menjelaskannya melalui ramalan. Seperti ajaran Bapa, Injil diberitakan dengan begitu laju. Sangat menakjubkan, bukan? Bapa datang sebagai cahaya harapan kepada dunia yang tiada harapan. Saya selalu beritahu cerita ini kepada ahli-ahli Sion. Ada seseorang pergi melancong, tetapi orang di negara itu mengambil semua duitnya. Dari lapangan terbang, semua orang sudah tidak ramah. Mereka menghina, menyebat,
bahkan menikam dia dengan tombak. Akhirnya, dia bahkan disalib mati. Jika ada negara sebegitu, adakah kalian mahu pergi ke sana lagi? Pasti tiada orang mahu pergi ke sana lagi. Namun, Bapa kita datang sekali lagi demi keselamatan kita. Sebab itulah, saya betul-betul rasa bahawa Tuhan ialah kasih. Rahmat Tuhan yang menjadi korban penghapus dosa bagi kita di atas salib sangat besar, sehingga tidak terperi. Namun, kasih-Nya yang datang ke bumi ini, buat kali kedua, betul-betul tiada tandingannya. Hanya memikirkan hal ini, rahmat Tuhan melimpahi kita. Jadi, adakah mana yang kita tidak dapat pergi untuk selamatkan saudara-saudari yang hilang? Bapa datang ke bumi sebagai Daud dan naik ke syurga menurut ramalan Daud. Sebelum naik ke syurga, dia memberitahu kita Ibu Syurgawi yang tersembunyi dalam rancangan Tuhan yang menakjubkan. Kemuliaan dan pujian abadi kepada Bapa. Dengan ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.